Asad Muntazu hari ni. Asad nak buat ghost pepper challenge dengan kawan-kawan Asad. So biasanya Asad bunyi kawan-kawan Asad. Hari ni Asad bunyi sendiri. Okay, so the challenge is kita kena lumba untuk habiskan ni. Dan siapa yang last kali untuk habiskan tu kena denda. Tapi pemenang tu akan pilih lah. So korang ready tak? Yang kalah tu minum ni pakai hidung. Jangan tu, aku memang tak tahu pedas. Asad pilih orang tak pakai pedas. Okay, you do, aku tak pakai pedas, man. Okay, now kita masak Maggie lah. Dan kita makan lah, korang ready tak? Okay, masak. Cut. Guys, so sekarang Asad dah panaskan air and kita dah masak dah kita punya Maggi ni kan. As you can see, panas dia tu. Oh. Wow! Oh my god! Okay, sekarang kita ada kita punya sos kat sini. So, siapa nak rasmikan dulu? Lat. Boleh. Lat tali tamblok. Kau. Cuma orang bodoh yang selalu kena. Kau letak sampai habis tau. Kau jangan cheap lah, tak sikit. Siapa yang suruh buat video ni lah? Kau. Bodoh gila. Wih, tak main. Tipu lah, biarkan lagi banyak. Betul, aku licin tu. Aku licin eh. Wih, jangan. Wih, bau dia weh. Rasa. Okay. Ambil thumbnail sekejap. Okay. Janganlah cover macu. Kau cover macu? Tak. Air tak buka. Buka air. Buka. Bau dulu air tu. Aku tengok orang bau cakap sakit tu. Jat, rasa sikit. Tak. Apa benda tu ni? Weh, batang aku berair tu. Weh, ni baru air tu. Aku tak menakis pun tu. Alright guys, so sekarang kita akan start lumba. Siapa last untuk habiskan Maggi ni, kena denda. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah, bagilah kita kalah. Ya Allah, amin. Ya Rabbal Alamin. Aku pun amin. Pergi kau kira. Okay, ready? Let's go. Okay, 100. Jangan 100. Kau buat kena pun. 3, 2, 1, go. Come on guys, come on. Pergi kau lain kata lah. Awai awai pita serang set. Pedas bodoh. Hey! Eh, pedas tau. Bodoh, kau tengok Wafi. Wafi. Wafi nak habis. Dah habis lah. Aku nak habis. Tak boleh. Kau rasa bayang kita malah. Kau rasa. Sikit lah. Boleh lagi lah. Sikit lagi. Pedas, bodoh. Belay. Wui. So sekarang challenge dah habis. Asad dengan Wafiq dah habiskan kita punya the ghost pepper ni. Siapa nak makan benda ni, Mai? Okay, Aikal kalah guys. Aikal kalah. Aikal is out. Kau nak denda apa? Okay, apa kata? Bagi dia. Kau minum semua ni. Denda kau. Ya. Aku boleh kan? Tak, sudah. Kita beri masa. Kalau tak sempat, kita denda dia lagi. Cuba lontak. Okay, ready. Challenge accepted. Tak enak dalam ini. Okay, kita. Alright guys, so challenge dia adalah dia kena minum 3 tin ni dalam masa 60 saat. Are you ready bro? Ready. Are you ready to die? Okay, ready? 3, 2, 1, go! Go. Ini kau cakap nak mampus ke apa? Weh, gila. Pecah perut. Weh, kau tidur boleh vaksin eh? Gila. Kau nak pergi kau nak minum. Pecah weh. Serius lah. Kosong eh, kosong. Sikit. Aikal lagi tinggi besar. Aku dah habiskan tu. Okey tau, boleh tahan. Dia jangan tarik telur tau. Alright guys, thank you guys so much for joining the challenge. Challenge paling sakit asap nak rasa. Benda ni macam haram. Don't forget to subscribe, share to all your friends and let me know in the comments what you guys want to see next. And stay tuned for more. Ciao! Oh! Eh, jaga. Kan ni beri ho sekejap lagi lah.